ஐயா இந்த ஆமாக்காக ஜெபிக்கிறோம் ஐயா, உங்களுடைய பரிபூர்ண சுலகம் வரும்படி ஜெபிக்கிறோம். வல்லமின் அப்படியே வரட்டும், அப்படியே வரட்டும், பாருங்க. அப்படியே அடிக்கடி வலிக்குமா அல்லது எப்ப வலிச்சுட்டே இருக்கும்? அப்பப்ப வலிச்சுட்டா இருக்கும். இப்ப எப்படி இருக்குது? இப்ப இவ கேக்குதாமா? பரவாயில்லையா? இப்ப ஒளி இருக்குது. Keluar demi nama Yesus.
Tunjukkan semua kuasa ini di bawah nama Yesus. Yesus demi nama Yesus. Asyik panen Yesus nama tuh. Yang lain juga Yesus nama tuh. Asyik panen nama Yesus. Yesus nama tuh. Setiap kuasa-kuasa. Yesus nama tuh. Yang disembah lewat patung. Yang lain juga Yesus nama tuh. Yang dipuja. Kuasa kasih Yesus penuh. Dengan pengurapan roh. Kuasa kasih Yesus penuh. Tidak ada lagi ketakutan. Mana kebayaan lah? You're free. Bayat terlantai, elat terlantai, anda boleh berdoa kepada Tuhan. Manju? Because ada Yesus. Karena Yesus nak keluar kan? Ada kasih Yesus dalammu. Unak keluar Yesus, anda anbu sudah terpulih sekarang. Ini adalah semua berkeras. Okay? Tuhan berkati.